Ya, hai. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar? Alhamdulillah. Saya doakan para penonton channel ini dalam keadaan yang sehat, dalam keadaan yang ceria, fokus dan sentiasa bertenaga di dalam menjalankan kerja seharian. Ya, sebab kerja kita seharian ini perlukan tenaga, perlukan fokus, perlukan keceriaan agar ia mendapat atau mencapai sasaran apa yang kita nak pada hari berkenaan. Jadi saya nak bagi tips, 4 tips untuk kita mencapai sesuatu apa yang kita mahukan. Ya, tips ini semua orang tahu, cuma bergantung kepada kita sama ada kita nak buat atau tidak. Apa yang pertama? Ya, yang pertama ini ialah tentang syukur. Tuan-tuan dan puan-puan, saya pasti semua orang tahu apa itu syukur, bukan? Dan syukur ini benda disebut ya syukur, tetapi dari segi di dalamnya itu sebenarnya ada sesuatu yang lebih hebat daripada apa yang kita ucapkan. Malah kalau kita rujuk kepada yang Islam, perkataan syukur ini berkali-kali disebut di dalam Al-Quran. Ya, baca surah Ibrahim contohnya kan, kalau kita bersyukur Tuhan akan tambah rezeki kita. Bermana di situ adalah kuasa tarikat. Apapun juga yang berlaku kepada kita, kita kena bersyukur sebab semua itu adalah untuk kita. Dalam NLP dia ada sebut, apa juga yang berlaku pada hari berkenaan, dia adalah lebih baik kepada individu itu. Ya, bermana setiap suatu yang berlaku, dia ada kelebihan. Itu pertama, bersyukur. Yang kedua, ya, bernafaslah dengan betul. Bermakna kita sentiasa bernafas dalam keadaan yang sedar. Okey, bernafas kena sampai perut, bukan sampai dada. Kenapa saya sebut bernafaslah dengan betul? Sebab nafas yang kita sedut itu adalah salah satu kekuatan kepada minda kita. Malah kalau anda belajar tentang bersenam ataupun anda belajar tentang membina tenaga sama ada minda ataupun jasmani, semuanya berkaitan dengan pernafasan ataupun oksigen. Bernafas betul ini adalah salah satu yang perlu kita setiap hari kena buat supaya terhindar daripada penyakit. Oksigen di dalam tubuh badan kita pun mencukupi, minda kita dapat berfungsi dengan baik. Yang kedua, yang ketiga tuan-tuan ialah istilahnya visualisasi, kuasa bayangan. Kita sentiasa membayangkan kalau pada bangun kita waktu pagi itu, kalau dapat setiap pagi itu kita bayangkan kita dapat apa yang kita mahu. Kalau kita ingin mendapat pekerjaan yang baik, kita bayangkan kita dapat. Di samping kita sentiasa bersyukur, kita sentiasa mengamalkan pernafasan yang baik untuk kesegaran anggota tubuh kita dan minda kita, tetapi kita juga sentiasa memvisualkan benda itu, perkara itu kita dapat. Kuasa bayangan ini sangat hebat. Minda kita akan mendekatkan dengan apa yang kita mahu. Apabila kita sentiasa membayangkan ia akan berlaku kepada kita dalam keadaan yang menceriakan. Itu yang ketiga. Perkara yang keempat pula ialah apa dipanggil sebagai inkantasi. Apa inkantasi ya? Inkantasi ini sebenarnya begini, contoh. Hari ini saya hebat. Perkataan-perkataan yang membangkitkan kepercayaan kepada diri, yang menyebabkan minda kita terpacak kukuh dan mau apa yang kita nak. Banyak perkataan inkantasi yang boleh kita aplikasikan di dalam perilaku kita seharian. Banyak yang mampu untuk memberikan kita tenaga, motivasi, semangat kalau kita ucapkan dalam keadaan yang penuh emosi. Kerana emosi adalah penentu kepada kita berjaya atau tidak emosi kita lah. Tuan-tuan, kalau kita nak sesuatu dalam emosi yang ceria, kita akan dapat dalam keadaan ceria. Tapi kalau kita emosi kita tidak ceria, ingat,
ketidakjeriaannya emosi itu dia mempengaruhi pikiran kita. Nah, jadi ikatasi yang positif, ikatasi yang baik itu ikatasi yang memberikan suntikan emosi yang baik kepada kita untuk mencapai apa tujuan kita. Ya, itu dia 4 perkara yang kita boleh amalkan, yaitu bersyukur, inkatasi, visualisasi, dan apa nih tadi saya itu? Lupa saya. Bersyukur, bernapas dengan baik. Jadi,